Kembangan Liga Malaysia 2023. Johor Darul Azim JDT menang bergaya menewaskan Terengganu FC TFC 2-0 semalam sekaligus menjulang Piala Sultan Haji Ahmad Shah buat kali ke-8. Ketua Jawatan JDT Estaban Salari antara yang paling gembira kerana berjaya memenangi trofi sulungnya bersama skuad Harimau Selatan. Bagi pengendali dari Argentina itu, beliau tidak mahu terlalu selesa dengan kejayaan tersebut. Sebaliknya mengakui ada beberapa aspek perlu diperbaiki pasukan. We managed to open the game very fast, but then we couldn't control the ball. So we suffer. We suffer of course because Terengganu has good player and we create many chances for them, conceding fouls. Maybe some easy fouls and then we suffer. But second half, I think the team was with another movements. They were having better combinations. We have the ball. We control the game, and I'm very glad for them because it's not easy. Eh? It's not easy to win and to control the game and to play like the players did, especially in second half. Kemenangan itu juga membolehkan JDT meraih 3 mata pertama bagi saingan Liga Super musim ini.